Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bayuris perjuangan sehat kaya bersama. Alhamdulillah. Saya Crown Director Esam bin Yamsara. ID Mr. Esam SRK. Ingin mengucapkan terima kasih kepada syarikat Bayuris kerana menyediakan satu platform bisnes tulen yang luar biasa hebat yang mampu disertai oleh semua rakyat Malaysia tak kira level mana. Alhamdulillah, saya telah menikmati, telah berjaya mencapai reward-reward yang ditawarkan oleh Bayuris dalam projek Go 148. Jadi alhamdulillah saya telah mencapai 5 tangga daripada 8. Saya telah capai G1, iaitu jam tangan smartwatch Samsung bernilai RM1,200. Boleh cek tekanan darah tinggi, boleh cek degupan jantung, boleh cek oksigen, boleh macam-macam boleh. Ini betul-betul smartwatch, yeah. Kemudian saya telah mencapai reward yang kedua, iaitu G2, iaitu sebuah laptop bernilai RM2,000 lebih, yeah. Alhamdulillah. Saya juga telah mencapai reward yang ketiga, G3, iaitu layak melancong ke dalam negara atau beg tangan berjenama mewah bernilai RM3,000. Alhamdulillah, saya juga telah mencapai G4, iaitu layak mendapat sebuah smartphone, iaitu iPhone 14 bernilai RM6,000 lebih. Alhamdulillah. Dan yang saya juga telah mencapai G yang kelima, iaitu G5, iaitu pelancongan ke luar negara, ke 5 buah negara, iaitu ke London, Paris, Belgium, Jerman dan Switzerland. Alhamdulillah. InsyaAllah pada bulan hadapan saya akan dapat, saya dalam proses untuk mencapai G6, iaitu apa ni, hadiah barang kemas bernilai RM15,000. InsyaAllah pada tahun hadapan saya target untuk mencapai kereta mewah G8 yang ditawarkan oleh Bayuris. Okay. Ini dia G8. Jadi tuan-tuan, sahabat-sahabat di luar sana, ayuh bersama-sama kami untuk mencapai reward-reward G1 hingga G8 secara percuma di Bayuris. Bagaimana untuk anda melayakkan mendapat G1 dan G8 ini? Ialah anda perlu upgrade ke D4. Hanya D4 saja anda layak untuk mendapat semua reward percuma G1 hingga G8 ini di Bayuris. Ayuh, jangan tunggu lagi. Bersama-sama kami untuk mencapai apa yang anda inginkan. Okay? Kalau saya boleh, anda tentu boleh. Boleh, tiada alasan. Buat sekarang, insyaAllah.